What's up guys, hari ni kita akan bukan main ni guys. Guys, aku tak buka lagi, sumpah tak buka lagi guys. Aku nak buat unboxing. Ni. Tiga ni. Okey. So buka dulu lah. Okey. Buka. Okey. Buka lagi. Okey, cantik. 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 Ni. Ni. Okey. Sekejap ya guys. Okay, we back again. Okay, ni yang dua ni kan, buka lah. Okay, yang ni aku tak ada tunjuk lah belakang. Ini aku tak ada tunjuk belakang. Ya guys, buka. Ni guys. Ni. Ni. Nampak tu lawa baik. Cantik baik. Okay, kita buka yang mana guys? Ni ke ni ke ni? Buka ni. Ni kita boleh tunjuk belakang. Okay, yang belakang ada banyak kat ni. Ni ada kat ni. So kita buka. Guys. Buka ni. Tak guys, dia boga macam bogam gajah guys. Bogam buku guys. Tak gila guys. Ni dia punya tak ui. Tak gila guys. Dalam saya buka. Dia tarik guys. Boleh. Rosak kat aku gila. Okay. Ni dah buka dah guys. Ni. Ni. Okay. Kat pertama. Ni. Over eyes. Attack. Ni kita tengok efek dia. Efek dia apa dia? Attack tambah 50 jika kad sebelah ini adalah boboiboy air. Wah. Okay. Tak. Okay guys. Kad yang kedua. Okay. Letakkan kristal guys. Letakkan kristal. Ni cakaran kristal. Mangkuk dia. Okay. Ni. HP dah attack tambah 50 jika kad sebelum adalah retaka normal. Boleh tahan? Boleh lah. Boleh. Boleh jalan guys. Boleh jalan. Bukan boleh jalan. Guys. Okay, ni dia kena guys. Ni. Rate dia B 3 bintang. Ni efek dia. HP tambah 100 jika terdapat kat ahli bad dudes. Tak kenal. Sorry, tak famous. Ayam bagai sana. Kau kenal bad dudes dalam that? Mampus lah. Okay, ni kat yang keempat. Okay, ni. Ni guys. Panglima Pyrapi, Cakra Api. Macam bawa beli tu. Attack tambah 50 jika kad lawan ialah bawa api atau blaze. Ni guys. Kau boleh tengok sendiri. Okay. Ini robot ini kan. Kepau ni apa ni? Sarawak.
Ni robot apa gila? Ni robot apa guys? Tak tahu guys. Serabot. Ni apa ferrotite elemental ke apa? Ni guys. Ni efek dia. Serangan pertama kat lawan terkena pada diri mereka sendiri. Bapaknya. Okay guys. Yang terakhir guys. Ni. Oh, tu lawa guys ni. Apa ni? Bobo gempa, baju silat. Attack tambah 50 jika kad bobo baju silat ada di dalam deck. Tak. Okay guys. Tada. Okay guys. Oh okay guys. Yang ini sudah unboxing. Okay, kita balik. Guys, kita balik guys. Apa dah balik. Ya, aku letak situ guys. Okay. Kad yang second guys. Ni kad second guys. Okay. Kat belakang dia ada banyak ni. Ni. Kad apa dia tak okay. Okay, aku buka guys. Gila. Dia punya gam tu kan kuat gila guys. Dia apa pakai jam paper ni guys. Okay. Kat pertama. Dah buka dah guys kan. Okay. Kat pertama. Rataka beliau. Apa ni? Gerakan beliau. Tu. Okay dah siap. Tarik. Lepas tu kat kedua. Ni. Pro. Mega Pro dia dulu. Dia ada efek mampus. Ni dokat tak ada efek. Okay ni Satrata. Apa ni? Tetakan Satrata. Ada. Oh ni. Tu. Tu. Ni kat ni. Okay. Ya. Kat yang keempat. Ni. Captain besar Vagoba. Tolakkan magnet. Efek kat lawan terkena pada diri sendiri. Tak. Kelima. Apa ni? Motorbot dan Commander Kokochi tu. Ya guys. Ni guys. Tak ada efek ke? Oh ada. Attack dua kali jika menang penentuan giliran. Okay, kad special dia. Tu dia lawa guys. Tu tengok. Power guys. Apa ni? Boba Glacier. Tak ada efek kan? Nyesal aku beli kad ni. Tak ada efek guys. Okay, ni semua dah unboxing kan. Terletak tepi. Yes. Okay. Ni pad lintah tapi aku tak akan bagi tahu apa ada kat belakang. Aku akan tunjuk dia kat belakang, okey? Lagi kat. Tengok. Okey. Aku tengok tak apa guys. Wih guys, jangan nampak guys. Guys nampak. Timun guys. Jangan nampak guys. Kalau nampak kurang guys. Aku pause dulu guys. Okay ni guys. Okay, kad yang pertama. Ni guys, kad. Okay, apa ni kad? Kembar naga tembaga. Tak ada efek guys, tak ada efek. Okay guys. Nampak kan? Kalau tak nampak sorry guys. Kamera aku kecil lah guys. Okay. Kad yang kedua. Ni Rataka.
Letakkan Voltra. Ha ni. Letakkan Voltra. Tak ada efek guys. Apa banyak kat tak ada efek guys. Okay ni guys. Tak. Okay. Okay ni guys. Tu. Boy. Down. Duri gila. Ni guys. Sila cakap guys. Okay tu. Tak. Okay. Ni ni. Kita besar Vagoba. Hentakkan tukul. Tu. Ni guys. Ni. Tu efek dia. Efek. Dia korang kena baca sendiri. Senang so aku baca. Ingat apa? Reserve. Reserve. Ingat apa? Bantu. Bayar lu. Sorry guys. Okay ni. Okay tak. Okay. Yang kelima. Mobot. Aku rasa aku tak dapat lagi Mobot. Attack Kalido jika menang 2 pusingan berturut-turut. Hebat boleh tahan efek dia kan. Okay. Lo ni waktu malam guys. Aku takkan melawan lah. Lawan kat okay. Okay ni guys. 1 2 3. Guys. Gila guys. Lawa guys tu. Gila lawa guys. Ni guys. Aku tengok kat kamera aku. Nampak? Ni guys. Ni. Yes. Cahaya lah guys. Ni guys. Tu. Okay. Okay, be. Okay guys, sampai sini je video kita guys. Okay guys. Okay. Goodbye guys.